Seterusnya, kita beralih ke SPM sana sini dan antara perinciannya untuk kali ini, animasi Malaysia pertama menang anugerah. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil mengucapkan tahniah kepada pengarah filem animasi pendek Horologis, Jared Lee yang memenangi anugerah animasi terbaik di Festival Comic-Con San Diego di Amerika Syarikat. Fahmi menerusi hantaran di Facebook berkata kemenangan itu merupakan pencapaian besar untuk industri animasi negara memandangkan ia filem animasi Malaysia pertama memenangi anugerah itu. Tambahnya keseluruh warga KKD amat berbangga atas pencapaian tersebut selepas memanfaatkan geran daripada Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC. Sementara itu, Lee menerusi hantaran di Instagram menzahirkan penghargaan buat MDEC dan FINAS yang menyumbang kepada kejayaan itu. Persidangan Perwakilan Kebangsaan ke-34 Persatuan Pesara Kerajaan Malaysia Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim berkenan berangkat ke perasmian Persidangan Perwakilan Kebangsaan ke-34 Persatuan Pesara Kerajaan Malaysia PPKM 2023. Keberangkatan tiba baginda berdua disambut Menteri Besar Datuk Seri Sarani Mohamad dan Presiden PPKM Tan Sri Wan Mahmud Pawan Teh berucap pada majlis tersebut. Datuk Seri Sarani berkata penjawat awam adalah antara kelompok insan yang terlatih dari segi mental, spiritual, fizikal dan kepimpinan. Segala ilmu, kemahiran dan pengalaman ini menjadi aset penting dan bernilai apabila menempuhi dunia persaraan. Mereka boleh bersama-sama membantu dan memberikan sumbangan melalui pembabitan bersama dalam menjayakan Pelan Pembangunan Perak Sejahtera 2030. Majlis Perbandaran Kelang bakal dinaik taraf status bandaraya. Majlis Perbandaran Kelang bakal dinaik taraf kepada status bandaraya. Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan berkata Kabinet setuju dan lulus cadangan Kerajaan Persekutuan itu dalam mesyuarat Jemaah Menteri. Selaras pengumuman itu, Kementerian turut meluluskan 21 projek berjumlah RM5 juta. Kempen Keselamatan Sungai Perbadanan Pembangunan Sungai dan Pantai Melaka mempertingkat kesiapsiagaan anggota pasukan tindakan kecemasan ERT bagi menepani sebarang insiden di sepanjang sungai. ERT yang dianggotai 20 individu terlatih digerakkan bagi memberi bantuan awal kepada mangsa terlibat sementara menunggu ketibaan pihak penyelamat seperti bomba. 9 daripada mewakili sijil penyelamat nyawa antarabangsa, langkah itu juga sebagai persediaan Tahun Melaut Melaka 2024. Baik, itu dia berkenaan dengan SPM sana sini.